Exercise 7-1. A toy train is initially at rest. At rest maksudnya U sama juga dengan kosong. Then accelerates uniformly at 20 meter per second squared. Catat dulu apa maklumat yang dia bagi. Acceleration 20 meter per second. Kuasa 2. Determine the velocity of the train after 30 second. Okay, 30 second later. Which mean selepas 30 saat. Jadi kita akan pakai je formula. Ni kena ingat lah kalau nak exam. Bagus kita ingat. Biasa guna. V sama dengan U tambah AT. Jadi setiap kali kita nak masukkan ni, kita kena tanya. Kita nak cari velocity. Okay, kita nak cari velocity final lah. Selepas 30 saat. Maksudnya velocity selepas 30 saat. Velocity final. Jadi V ni adalah velocity final. U kita ganti dengan kosong. Acceleration 20. Tapi kita ketika nak masukkan 20 ni, kita nak kena tanya juga positif atau negatif depan ni. Kena biasa setiap kali nak substitute, kena tanya. Jadi dia kata accelerates. Maksudnya semakin laju. Oleh itu acceleration dia adalah positif 20. Kalau dia tulis decelerates, jadi dia negatif lah. Okay, time taken 30. Oleh itu kita dapat jawapan 600 meter per second.